Emblem aku baru sampai dekat Shopee. Hari ni aku dah pasang emblem ni. Korang tengok dekat belakang ni, dia tak ada emblem. Hari tu dia ada Tesla punya logo dekat belakang. Ha, satu T dekat sana. Tetapi aku tak nak. Aku nak pasang ni. Aku tunjukkan. So untuk Tesla punya logo ni kan, dia dah ring siap-siap macam ni tau. Yang macam ni. T-E-S-L-A macam ni. Ha, so senang sikit korang nak tampal kan. Tapi kita kena measure dengan masking tape dulu lah. Nice. Macam macam ni style tak? Kalau bagi aku macam ni style sikit lah. Baik daripada satu T macam ni, at least dia nampak cantik sikit lah. Hari tu kan aku upload video cakap aku balik Sungai Petani Undi. Ni Undi. Sekarang aku nak balik KL lagi. Sebab nak buat sikit barang lagi. Nak tukar steering, lepas tu nak tukar fake exhaust, lepas tu aku nak pergi VMS. VMS punya car show. Okay. Tapi sebelum balik KL, kena check tengok carpet ada kotak ke tak. Okay, carpet masih okay, cantik-cantik, tak kotak. Kita tengok carpet dekat belakang. Okay, carpet cantik-cantik, tak kotak. Lepas tu kita check tentang ni. Ini syok ni. Ini Oxtra sangat syok tau, lu tengok. Ini macam saja. Dia level 1, dia level 2, dia tutup. Dia just continue lah macam ni. Tutup. Ini adalah air purifier lah daripada Trapo Oxtra. Tengok Oxtra motion sensor card air purifier 5V1A. Jadi actually barang macam ni kan berkesan juga tau. Kadang-kadang angin tak baik kan dalam kereta kan, ataupun kadang-kadang korang ada hisap vape. Ini dia purify sikit. Dia macam lorang punya kowe lah ni. Ini macam kowe. So kereta tak bau busuk. Nado grey. Ramai orang cakap color ni kan dia sama dengan Fazli Halim yang pakai Tesla juga, YouTubers. Actually lebih kurang sama juga. Kan? Dia Porsche Crayon. Crayon grey. So semalam kan, daripada Sungai Petani, rumah saya, bateri 97. Bawa sampai, aku tak directly shoot sampai KL. Aku berhenti dekat Taiping. Sampai Taiping, R&R Bukit Gantang tu, bateri dia tinggal 67. So kalau main sampai KL terus, dia boleh sampai. Tetapi bateri tu limit lah. Dia around 10%, 9%. So kalau tak nak emergency kan, emergency kan, kita charge dekat sana sampai 93%. Kita shoot sampai KL, ada lagi 37-39% sampai KL. So actually kalau bawa kereta EV ni, dia punya cost ni, kita cuma charging punya masa, kita kena tunggu setengah jam dekat phone, main game kejap, baru boleh jalan. Dia tak macam kereta petrol, dia terus pump, dia terus jalan 5 minit tak sampai. So untuk kereta EV ni kurang kena relax lah. Tapi kalau dekat Northern ataupun saya tinggal Northern, saya bawa dekat Northern, tak ada masalah lah. Tiap-tiap hari bangun pun kereta full. Kalau korang duduk dekat Ipoh, korang bawa dekat Ipoh, okey lah. Kalau korang duduk dekat KL atau Melaka, korang bawa dekat sana memang okey. Cuma korang nak jalan jauh je lah. So sekarang aku dah heading ke Exotic Modes. Kita sampai Exotic Modes. Inilah tempat aku main kereta. Okey, untuk Tesla kan, kalau kita nak turun kereta, kita tak payah tutup engine apa semua, aircon just on je. Buka. Tuk. Dia detect dalam tak ada orang, dia off sendiri. Hello. Hello. Nampak sendiri. Reverse punya bunyi cok, reverse.
Ah, Tesla dia reverse bunyi dia macam ni. Oi, boom gate. Ha, ah, okay, so dia nak bawa turun kapak untuk rehat je kereta ni. Bye bye. So, finally aku berada di BMS, first day hari ni Jumaat. Baru je sampai. Tak ada kereta, aku grab sini. Oh, yang main tiket lah? Oh, dia suruh aku beli tiket. Wah, oh, dekat sini ada simulator. Nanti aku nak try sini. Kita main game sini. Lepas tu, dekat sini dia punya entrance. Hi. Okay. Hi. Apa ni? Tiket dia macam ni ya? VIP passes. Hey, 这个手册, 明天还要用吗? Ah, 是. Huh? 4-day pass 还是手册? 4-day pass? Ah, 3-day pass. Oh, 3-day pass 哦. Okay. Wah, see, see. Emas banyak. Sekarang ini beli pasang lah. Sure, this event, brother. Sure, okay. See, you want see Amoy here. Amoy also got here, right here. Many Amoy right here. Wah, see all those car. This time lah, a lot of car. Ini mah, banyak kereta. Ah, sebelum ini aku kena bawa A86 aku mai sini tau. Tetapi tak sempat. Ah, aku hari tu nak towing sama aku punya team. Team aku dah datang dekat sini. Venice Body Kit dengan YC Rap. Aku punya A86 tak sempat nak datang dengan di situ. Bos aku. Ni bos aku. Eh, you punya kereta mana? Dekat sana, nanti aku tunjukkan. Sekarang kita tengah meeting dengan bos-bos semua. Say hi sekejap. Hello. Tanah. Ni semua bos-bos yang famous TikTok, famous body kit, famous ni, famous tu. Ni semua kereta I punya team ni. Tapi A8 tak datang. Ini cantik ni, Renault. Siapa punya ni kereta? I punya kawan. You punya kawan punya? Yeah. Wah, steady oh. Satu orang saja oh. Dua orang. Dua orang meh? Dua orang boleh masuk meh? Wah, ini macam ni lo. Sosial. Oh, satu depan, satu belakang. Tengok. Kereta ni actually tak penting tau. Kau tengok tayar dia. Advent New Nova. Gila. Puh, dia eh. Ini budak korang kenal tak? Ha. Tengok muka dia. Ni TikTok dia, korang boleh tengok. This is A200 AMG, 44,000 mileage, full service record. 你有兴趣? 找我, 现在跟你变回去. Full electric. Full electric, tak ada aircon. Fully electric ah? Fully electric. Tak ada aircon? Tak ada aircon. Only 60 km. 60 km lah. Ini pun carbon lah, hijau? Semua carbon. Fully carbon? Oh, ini? Aluminium? Haa. Yang ni carbon. So dia punya charger dekat mana? CCS tu. Oh, ini macam ni ah? Haa. Ini macam ni tau. 3 pin plug. Ready kita ni. Sekarang aku nak bawa korang semua pergi tengok Mercedes CLA 45. Tengok ni. Cantik kan? Tengok grill ni. Dalam kuning ah. Macam kenal kan kereta ni? Dalam ni mesti korang kenal kereta ni. Ah, kenal kan? Poh, cantik engine ni. Bang, ada jual macam mana ini kereta okey ah? Bang, kereta ni kan. Saya tahu kan. Kalau owner jual kereta ni kan, dia memang bodoh. Yang bodoh. Tak, kurang bijak lah, bukan bodoh. Kurang bijak. Kalau buat banyak sudah. Kalau I kan, I akan simpan. Duit tak ada mah, bos. Oh, you ke? Really nigga. You ke? What? You dulu punya orang. Ayah. 5 minutes later. So kita tengok sat kereta ni. Ni owner dia. Ni blacktop 20 valve A86. Condition pun okey. Side mirror cantik. Yang ni fiber. Ni race T37 15 inci Advent Nova. Dia punya colour ni metallic tu. Dalam condition pun cun-cun. Sangat cantik kereta ni. Tengok pintu dia okey. Belakang terak kerusi. Kita tengok belakang. Cik, wah, exhaust pipe cantik. Exhaust pipe cantik.
Ini yang macam ni kita panggil Koki lah. Ha, dia bukan Zenki. Dia version yang baru sikit. Korang tengok dia punya bumper, dia tak sama sikit. Ha. Lepas tu dekat belakang tail light ni, dia semua merah dekat sini. Yang macam ni kita panggil Koki lah. Yang Zenki tu initial D punya spec. Yang ini bukan. Tapi apa-apa pun dia A86 jugalah. Ni kereta Zenlo drift car GT86. Usha-usha kejap. Banyak sponsor dia ada. TE37, JQK pun ada. 63 Rap drift car day 2. So sebagai seorang bapa kan, ha, ada event kereta tak penting. Kalau ada event baby, kita datang dulu. Dua lelaki mai beli barang baby. Tengok. Panjang orang ramai. Sapu pampers, sapu wet tissue. Gila, kita mai sampai troli pun bawa. Tengok. Troli box. Ha. Sapu stok. Ni, dia punya juga. Bayi dua. Tengok siapa ni? Jackson Fu. Sampai KL dia datang. Tak tahu lah, awak tak dulu lah emang. Awak tak angsa, awak tak kalau lah je bengal loh. Halo, sikit awak lah. Thailand. Thailand pun datang sini. Budak Thailand. Ini korang kenal kan? Siapa yang buat exhaust mesti kenal dia. Hello. Max Racing. Ni ya kereta RX-7 Shio Rotary Engine. Tapi dia dah custom lah, dia main depan. Lampu dia tak sama. Yo, yang ni colour dia cantik, biru dia. Seven mah? Seven bak ai. Seven. Seven bak ai. Bak ai. Yang ni ha, yang ni punta bawa. Ni ini sini. Yang ni lebih cepat. Ni semua belakang ni semua Subaru. Subaru punya team. Banyak gila Subaru. Inilah kancil. Korang tengok baik-baik. Enjin apa? Korang tahu kan enjin ni? Tupu sian. Rim pun cantik. Dalam pun clean. Dalam nice. Kancil ni memang top. Aku tak pernah tengok kancil yang macam ni. Dia macam kita tengah main Gran Turismo. Style, memang style. Ni, aku jom dulu lah bro. Boleh? Aku jom dulu ni. Boleh? Untuk di situ. Yes, this one use. I have to set at shop. This one brand new. Brand new? Yes. Tengok, no, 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 no. Brother ni racun I. Ambil semua ni. Yes. Ini, follow this. Global Racing Motorsport. I ada complete set. Complete set? Yes, satu kereta. Kalau nak kereta pun, I boleh supply. Ni cantik ni. Ni tak boleh tahan. Eh, hey, ini memang nak beli tau. Ini mesti nak beli. Diamlah kau, diam, diam. Kalau diam, tak beli kan? Jangan racun lah, jam jam. 5 minutes later. Finally aku kena tipu. 7,000. 7,000. 7,000. Hey, apa perasaan beli benda kat sini? Macam ni kena scam. Ini ya event. Ha. Ayah. 7,000. Thank you Adrian, support Global Racing. 7,000. I love you Adrian. Sekali ya. Ya, together 7,000. Ori ya. Ori tinggal. Ha. Baru ah. Ha, baru ah. Ha. Why are you crying? So, okay guys, aku datang ke sini. Lepas tu ngam-ngam dia ada barang spoon. Di situ aku pun dah nak siap dah. So, aku ambil directly lah. Spoon monoblock original lah. Dia punya itu apa dia? Caliper dengan spoon original punya steering. Actually dia punya deal okey juga. Kalau boleh sembang kan, dia punya harga okey. Banyaklah barang spoon, accessory semua ni. Baik aku tunjuk. Ni 16 inci. Yang ni aku punya. Dengan spoon steering. Oh, spoon steering. Ya. Dengan yang tu. Cun. Last day, hari ni last day. Bawa isteri datang sini jalan-jalan. Like ni McQueen. Ni budak-budak suka lah kereta je ni. Oh, ya, ada model. Ready to all fed up puta, fiji rapariga. Oh, panjat sampai atas tu. So mostly aku akan berada di sinilah. Switch HD.
dengan sini Venice Body Kit. Aku datang sini actually saja-saja aje. Suppose ni aku kena towing aku punya 86 Sirocco di situ datang sini, tetapi tak sempat. Tesla aku pun tengah buat, tengah ada dekat workshop, tengah modified. So tak apalah, aku datang sini jalan-jalan. Sampai isteri pun bawa main jalan-jalan lah. Event ni actually 3 hari, Jumaat, Sabtu dengan Ahad. Esok isteri public holiday, so banyak orang. Hari ni banyak orang, hari ni Ahad. Sampai sini je lah event VMS ni. Kita jumpa di video yang lain lah. Oh. Vroom vroom. Vroom vroom. Cia, Amoy. Okay lah. Bawa baby my event. Yeah. Careful lah, careful lah.